Seperti yang kita tahu, di Malaysia ini, siaran analog di TV akan bertukar ke siaran digital. Jika anda mempunyai TV digital ataupun disiarkan digital di dekat TV anda, anda hanya perlu membeli antena ini sahaja. Dan juga, antena anda perlu letak di luar rumah ataupun dalam rumah dan on switch dan masukkan di belakang TV anda. Dan mula searching ataupun tuning channel anda, ini adalah ATV ataupun analog channel. Anda lihat di sini bahawa tidak ada lagi siaran analog. Dan sekarang kita akan cuba siaran digital pula. Anda lihat sendiri dia menjadi digital. Pastikan anda tune ataupun tuning di UHF channel 43 ataupun CH47, 43 dan 47 untuk mencari frekuensi ataupun mencari siaran. Dan jika anda lihat sendiri, wow, betapa jelasnya siaran HD digital ini. Kita ada CJ Wow Shop, NTV7, ATV, TV9, TV OK. RTM HD Sport. TV Al Hijrah. BNC bernama channel. Best iaitu berita ehwal semasa di RTM. Serta TV1. TV2. Siaran radio pula, kita ada National FM. Kita ada Track FM. Kita ada Minal FM. IFM. Classic FM. Dan juga Asia FM. Tunggu apa lagi? Berubah kepada siaran digital.